Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Saya Abdullah daripada BorneoAuto.com dan pada kali ini saya ingin berkongsi tentang perbezaan antara timing bell dan timing chain. Sebelum kita pergi kepada perbezaan antara keduanya, kita kenal dulu macam mana komponen ini berfungsi. Okey, sebelum kita mengenali fungsi timing bell atau chain ini, anda perlu tahu fungsi dua komponen yang digerakkannya, iaitu crankshaft dan camshaft. Crankshaft ini merupakan komponen batang yang menggerakkan silinder enjin. Camshaft pula berfungsi untuk menggerakkan enjap enjin. Fungsi timing bell atau chain ini ialah menyambung dan menyeragamkan pusingan antara kedua-dua komponen tersebut. Okey, sekarang mari kita lihat perbezaan antara timing bell dan juga timing chain. Yang pertama, timing chain mempunyai jangka hayat yang lebih lama. Timing bell dicadangkan untuk ditukar setiap 50,000 ke 80,000 km, manakala timing chain boleh bertahan sehingga 150,000 ke 200,000 km. Ianya tertakluk kepada cara penggunaan dan penyelenggaraan kereta oleh pemilik. Nombor 2, timing bell lebih senyap berbanding timing chain. Ini kerana bell diseluti dengan getah polimer yang sudah tentu menyerap gegaran dengan baik. Tetapi dengan keberkesanan rekaan kedap udara enjin terkini, bunyi bukanlah masalah besar untuk yang menggunakan timing chain. Nombor 3, minyak pelincir. Timing chain menggunakan besi dan mempunyai banyak titik sambungan yang akan kerap menghadapi geseran dan gegaran. Ia memerlukan minyak pelincir untuk berfungsi dengan baik. Timing bell pula dibuat daripada getah yang mampu menyerap gegaran dan tidak memerlukan minyak pelincir untuk berfungsi. Nombor 4, kos jangka pendek dan jangka panjang. Menukar dan menyelenggara timing bell lebih murah berbanding timing chain. Ini adalah kerana material yang digunakan untuk membuat timing bell lebih murah kerana diperbuat daripada getah atau campuran polimer berbanding timing chain yang menggunakan besi. Tetapi anda perlu menukarnya dengan lebih kerap. Untuk kos jangka panjang, timing chain dikatakan lebih berbaloi kerana anda tidak perlu kerap menukarnya seperti timing bell. Tetapi jika tidak ditukar terlalu lama ataupun tidak dijaga dengan baik, kerosakan enjin disebabkan oleh timing chain yang putus lebih memudaratkan dan memakan kos yang besar. Nombor 5, kesukaran penyelenggaraan. Timing bell lebih mudah diselenggara berbanding timing chain. Menukar timing chain memerlukan lebih masa dan tenaga pekerja kerana lebih banyak komponen perlu dibuka kerana kedudukannya berada di dalam rumah enjin. Apa pendapat anda tentang perbezaan antara timing bell dan timing chain? Jangan lupa komen pendapat anda di bawah dan subscribe channel kami BorneoAuto.com. Terima kasih.